Hi, welcome back to another video. Dalam video ni, I akan ajar cara nak buat this mask adapter pula. Dia ala-ala macam yang Queen buat, macam yang Queen share dekat dia punya Instagram. So, for this tutorial dia senang je. Kita akan buat half double crochet untuk dia punya badan, and then kita akan buat shell stitch sebagai border keliling dia, dan kita akan jahitkan button. Dan I guna button, wooden button. And that's it. Jom start. Ni I akan guna milk cotton yarn dalam color maroon dan juga 5mm crochet hook. Okay, so untuk start kita akan buat slip knot. Masukkan hook and then start dengan buat 4 chain. Okay, 1, 2, 3, 4. Kemudian kita akan buat half double crochet dalam chain kedua dari hook. Okay, 1, 2. Kita akan buat half double crochet 1, dan kemudian kita akan buat half double crochet dalam setiap chain yang berikutnya. Okay. Dan last sekali. So dalam satu row akan ada 3 half double crochet macam tu. Okay. Kemudian kita chain 1 dan pusingkan. Okay. Dan buat half double crochet dalam stitch yang sama kita buat chain tadi, dan half double crochet dalam stitch seterusnya. Dan last sekali yang ketiga. So kita akan ada dalam setiap row 3 half double crochet. Okay, and then chain 1 dan pusing. Dan continue buat half double crochet. Setiap row akan ada 3 half double crochet. Chain 1. Dan kita akan terus buat benda yang sama, repeat row 2 sampai you ada total 16 row of half double crochet. Okay, I'll meet you at the end. Okay, I dah dekat row yang ke-16, dan ni ialah last half double crochet I. Okay, once sudah finish 16 row of half double crochet, dia akan nampak macam ni. Okay, and then kita akan chain 1 dan pusing. Kemudian kita akan buat double crochet. Okay, double crochet ni kita akan selang satu stitch dan kita akan buat double crochet dalam stitch yang tengah-tengah, dalam stitch kedua. Okay, so lilitkan sekali, masukkan dalam stitch yang tengah dan buat double crochet. Okay, so dalam the same stitch kita akan buat a total of 5 double crochet. Okay, 5 double crochet dalam stitch yang sama. Okay, 2, 3, 4, 5. And then slip stitch dekat hujung macam tu. Okay, and then you tengok dekat setiap row yang selang satu row, 1, 2, 1, 2, 1, 2, dia akan ada lubang kat sini. So kita akan buat 5 double crochet selang 1. Selang 2 row kita akan buat double crochet. Okay, tapi sebabkan dekat bahagian tepi ni dia tak ada clear stitch, so kita akan masukkan dalam lubang. You can just predict where the hole will be. Okay, like that. Okay, so kita akan buat 5 double crochet dalam lubang ni. Okay, so ni row yang kita buat slip stitch tadi, selang satu row dan kita akan buat double crochet dalam sini. Okay, 1,
Okay, and then selang satu row, kita akan slip stitch dekat sini, and then selang satu row, repeat balik 5 double crochet in the same stitch. Dan selang satu row, slip stitch. So dia akan jadi macam tu. Okay, dan repeat lagi sampai dekat hujung. Bila dah sampai hujung macam ni, kita slip stitch dekat beginning of our mask adapter. Okay, dan slip stitch. Dan kita akan buat benda yang sama macam kita buat dekat hujung tadi. Kita akan buat double crochet dekat stitch yang tengah-tengah. Okay, so ada 5 double crochet. Oops. Satu. Repeat balik the same step dekat bahagian sini pula. Okay, I'll meet you at the end. Okay, now you dah sampai dekat hujung, ada satu lagi double crochet, and then slip stitch dekat hujung atas. And it will look like this. Okay, dah siap. And then potong, tarik. Okay. Ini kita akan ikat, akan jahit button. Okay, button, guna 15mm punya button dan jahit dekat hujung. It's like that. Jahitkan button ada dekat bahagian tengah di sini, tempat first kita buat shell stitch tadi. Okay, jahitkan button ada dekat sini. Adapter ala The Queen, style yang Queen buat. Thank you for watching. Bye.